So what's up guys, we're going to play the house. Yeah, get request from my friend. And yeah, please watch and subscribe. Check out subscribe. Sama tu, apa dia cakap tu? Aha, dia tak tahu. Okay. Ya. Aku tak tahu lah. What the hell is this? There's nothing. Hello? What do you shoot? Yeah. Perlahan sikit lah. Apa game ni? Apa dia suruh cari sini? Sebenarnya answer. Ini sih. Ini. Kita nak cari apa sini? Aku mana? First time main kot. Macam haram saja. Ni cepat dah. Aku tak tahu tu. Ada. Kepala jatuh. Tadi kepala jatuh. Kau tak sempat tu. They were scary. Banyak kau buat kecil lah. Banyak ni. Kita tak nak gelap ni. Hey guys, do you want to poke? Apa tadi? Pasal the flash. We know that you're suffering from illness, but we sure that you will be fine soon. Love you! Okay. What is next? I don't know. I don't know. Apa ni? Macam apa saja. Cak. Jangan main. Ni gini nak terkejut ke orang je sini. Poison. Tabung udi. Table twice. Oh, okay. Table. Table. Tabung uji. Tabung uji. Tabung uji. Okay. Tak sisa pun okay ni. Okay. I want my teddy bear. I love you too. I will love you. I promise. Aku pula melebih. Nah, kau pula tekan-tekan. Aku tak nak buat. I don't want to do it.
Tak benda. Asal tutup, tak ingat lah. Aku ingat lah. Oh, sorry. Eh, jangan-jangan aku terbalik belakangnya. Tak apa, aku bukan kau. Hey, Sogi. Mama, ini dia. Aku jangan cakap. Ini dia ke? Masa? Segala kata. Janjimu yang terang. Tunjukkan kita ni lelaki. We are the man. Ah, tak boleh. Kita sebenarnya nak pergi mana ni? Cikgu kat situ. Weh, keluar darah dulu. Mana? You? Keluar darah. Eh, cipan si. Sapa pun kita.